Lukman. Siapa ni? Selagi dia tak bayar ganti rugi aku ni, aku akan susahkan hidup dia. I don't care. Saya bukan orang yang cepat give up. First time dalam hidup saya, satu lori besar escort saya balik rumah. Awak tanya saya! Apa awak buatkan saya? Saya cakap dengan awak ni sekali je tau. Saya dah benci tengok muka awak. Saya menyampah dekat awak. So awak tak payah nak berangan, nak baik-baik dengan saya. Awak tahu tak? Awak tu dah ada kapal tengah betul. Yang... Tengok ni, nanti lama-lama dia biru lebam ni tau. Pergi klinik lah. Saya bawa awak pergi klinik. Sorry, terpegang. Dia pakai smart-smart ni menyamar jadi apa pula? Dia businessman. Ayolah marah. Mak awak tak marah. Nik Wan pun tak marah. Nik Wan cakap dengan saya, pindah je sini terus. Saya janji saya takkan berhenti kacau awak selagi awak tak nak cakap dengan saya.